Masa seminggu melalui ops banjir. Dan ini melalui Belanjawan Mari Bantu. Kami perlu lakukan perkara ini kerana kami terhutang budi kepada rakyat Malaysia yang telah pun banyak menderma, dan untuk memastikan bahawa ada ketelusan dan integriti dalam proses perbelanjaan derma-derma yang telah pun berjaya kami kutip. So allow us to go through a slide by slide presentation supaya semua tahu berapa kami berjaya kutip, siapa yang berderma, berapa mereka berderma, bagaimana perbelanjaan itu dilakukan, dan apakah plan-plan susulan yang akan kami lakukan bersama. So secara total kita telah pun berjaya mengutip RM2,092,186.98. Ini dalam tempoh masa seminggu sejak kita memulakan proses kutipan dana bagi bantuan mangsa banjir. Dan hasil sumbangan ini datang daripada 42,209 orang. Dengan purata sumbangan dalam 46 ke 48 ringgit Malaysia. Maksudnya, ini bukan skala besar tetapi majoriti penyumbang-penyumbang adalah rakyat Malaysia yang menyumbang dalam purata 46 ringgit seorang, yang akhirnya secara total dapat RM2,062,186.98. Next. Dan ini perkara yang agak baik, sebab itu saya rasa agak gembira kerana apabila kita mula-mula adakan sesi fundraising ini, target awal hanya merupakan RM10,000 Malaysia. Ini adalah poster pertama yang kami kongsikan sebaik sahaja bajet itu bermula. Tetapi akhirnya daripada RM10,000 kita berjaya melepasi sasaran dan sampai ke tahap RM2 juta Malaysia. Dan bukan itu saja, kita ada the raw data. Raw data mungkin kita tak boleh kongsikan semua kerana butiran-butiran yang berkait rapat dengan penderma. Tapi kita ada raw data setiap penderma berapa yang diderma. Sebagai contoh RM10, RM50, RM200, RM10, RM100, boleh lihat banyak RM100 dan RM50. Sebab itu secara total akhirnya melebihi 40,000 penderma kita berjaya mengutip RM2 juta Malaysia. Dan jumlah yang telah kita belanjakan sampai ke 26/7/15 petang semalam adalah RM789,521.66.
So daripada jumlah total 2 juta tersebut, kita telah belanjakan 789,000 sampai semalam. Dan bagaimana kita membelanjakan jumlah 789,000 ini? Boleh lihat di sini sumbangan ini sebelum saya masuk ke tadi tu adalah perbelanjaan yang kita berikan secara cash atau yang kita gunakan. Saya juga perlu maklumkan bahawa Muda telah pun terima banyak sumbangan in kind melalui Mari Batu. So 2 juta adalah sumbangan dana, cash. In kind adalah bantuan daripada segi barangan. Sebagai contoh, kita berjaya dapat 500 set toto dan tilam, 4,500 pack makanan, 100 water jet, 2 bot, 500 barangan set sekolah, pampers, peti ais, rumah kontainer, 2 in kind kita akan dapat, 2,000 carton air mineral dan yang lain. So on top of the 2 million, 2 juta yang kita berjaya kutip adalah dana, cash. Ada juga banyak penema-penema yang berikan sumbangan in kind seperti barang-barang yang kita kongsikan. Next. Okay. Jumlah sebentar tadi saya kongsikan 700,000 yang telah kita belanjakan. Ini adalah pecahannya. Pack makanan RM73,765, alatan pembersihan, jaket keselamatan, set tidur, logistik, bantuan kepada NGO, inisiatif persendirian, masjid, pengurusan, peruntukan banjir negeri, keperluan dan lain-lain. Kalau lihat di sini memang majoriti pembelanjaannya memang terfokus kepada logistik dan bantuan kebajikan yang diberikan kepada mangsa-mangsa banjir. Dan daripada segi pengurusan, kadarnya sangat sedikit. Dan boleh lihat banyak tempat kita gunakan adalah rumah-rumah kami. Sukarelawan memang tidak ingin ambil apa-apa dana, cuma mereka minta duit makanan dan mungkin duit pengangkutan, tetapi kita fokus, we cut cost on pengurusan dan kita fokus bantuan-bantuan yang berjaya kami sampaikan. So secara total yang telah dibelanjakan, ini adalah pecahannya. Sebaik sahaja kami tamat dalam telus dan kita telah bersimpat segala perbelanjaan, perlu ada resit. Resitnya sangat banyak, kalau saya nak kongsikan sekarang memang tak habis, setiap hari ada resit-resitnya. All the receipts yang perlu diberikan supaya proses auditing itu dapat dilakukan. Ini belum sempat lagi kita nak susun, ni dah susun setiap hari. Dan ini semua kita akan berikan untuk tujuan audit susulan. Tapi buat masa ini adalah pecahan yang telah kita belanjakan. Dan ini adalah pembelian aset. So daripada jumlah telah kita belanjakan, pembelian aset 500 water jet, 4 genset, fiber boat, inflatable boat, jaket keselamatan, water tank, gas store, headlamp, pack makanan, set tidur dan pack keperluan. Semua pembelian aset juga kita kongsikan di sini. Secara kos totalnya, perbelanjaan ada di sini. Next. Dan ini adalah pecahan perbelanjaan. Kalau kita lihat, majoriti adalah bagi alatan pembersihan dan selepas itu peruntukan banjir negeri dan logistik. So ini 3 perkara perbelanjaan utama, iaitu alatan pembersihan, peruntukan banjir negeri dan logistik. Kerana kita tahu sebagai contoh, apabila saya berada di Temeloh bersama dengan Mira, banyak kawasan-kawasan terputus daripada bantuan kebajikan dan kita nak sampaikan peralatan pembersihan dan yang lain agak sukar. Kita hanya boleh sampaikan jika kita sewa banyak bot-bot motor dan juga truk-truk 4x4 kerana kereta lain sudah tidak dapat masuk ke kawasan tersebut kerana terputus kerana air naik. So, ini adalah sebab utama di mana kita lihat ini adalah fokus kami. So pecahannya ada di sini. Next. Dan seperti saya kongsikan sebentar tadi, 100% perbelanjaan akan diaudit oleh pihak ketiga. Ya, dan kita akan lakukan, sebab itu sekarang kita akan berunding dengan firma-firma audit yang terkemuka supaya mereka dapat bersama mengaudit segala jenis perbelanjaan yang telah kita lakukan, bukan sahaja untuk tujuan audit semata-mata, tetapi pada masa yang akan datang supaya kita dapat tambah baik proses governance so that we can set the gold standard for fundraising. Sebelum ini di atas kapasiti ahli Parlimen MUA kami lakukan
Ya, bagi projek satu keluarga satu laptop ni bagi muda kita nak lakukan audit ketiga juga. Sebab itu kita kumpulkan segala jenis receipt dan bukti dokumen yang sedia ada. Saya faham mungkin ada yang bertanya, so kamu telah pun berjaya fundraise 2 juta tetapi perbelanjaan baru dalam RM800,000. Itu kerana ada banyak quotation kita telah minta untuk proses pembelian perolehan pasca banjir. Sebagai contoh, kita ingin beli laptop, tablet untuk mahasiswa yang terkesan, beli barangan dapur, beli peralatan elektronik dan yang lain. Itu semua kita nak pastikan kita dapat the best price, the best equipment, dan quotation sedang dihantar kepada kami supaya akhirnya proses itu dapat dilakukan dengan telus and we get the best bang out of a buck. Itu perkara yang sangat penting. Dan akhirnya dia akan makan total RM2 juta tersebut. Next. Bagi Pak sukarelawan misi banjir, saya ingin memperkenalkan saudara Amira Aisyah, Setiausaha Agung Parti Muda untuk menerangkan proses ini. Kerana ini adalah proses yang paling penting ya, di mana kita mengerahkan ribuan sukarelawan di seluruh Malaysia untuk membantu proses misi banjir ini. Terima kasih. Terima kasih banyak kepada YB Syed Saddiq atas penjelasan kewangan sebentar tadi. Jadi untuk pergerakan sukarelawan misi banjir, pada asalnya apabila kita target setakat RM10,000, kita tidak berfikir untuk mendapatkan sukarelawan. Sebab bagi kami RM10,000 itu kami masih boleh gerakkan oleh ahli-ahli muda dan pimpinan muda. Tetapi apabila jumlah kutipan itu telah melebihi 100 ke 200 ribu ringgit, kita rasakan bahawa penting untuk kita dapatkan sukarelawan bersama kita untuk pastikan lebih banyak tempat yang kami boleh pergi dan pastikan dapat bantuan di serata Malaysia. Jadi pada asalnya untuk sukarelawan misi banjir muda, pada waktu pertama kami buka permohonan, kita mohon agar dapat 300 orang sukarelawan misi banjir muda. Boleh tengok dalam social media Parti Muda, kita ada panggilan untuk 300 orang. Tetapi akhirnya sehingga ke hari ini kita telah dapat mengumpul seramai next slide please. Seramai 10,000 lebih orang sukarelawan untuk maribantu.my/pasca banjir. Jadi ini adalah 10,000 orang yang berdaftar secara official mengikut link yang telah kami berikan. Tetapi ini kita tidak campur lagi dengan sukarelawan yang datang secara ad hoc di tempat-tempat yang kita telah pergilah. Boleh kita next. Okay, daripada 10,000 orang itu, jumlah sukarelawan yang telah kami gerakkan adalah seramai 5,000 plus orang. Jadi semua sukarelawan ni kita ada kumpul dalam grup Telegram dan kita ada blast jadual kita. Esok ke mana kita akan pergi dan kita akan kumpul berapa ramai sukarelawan yang boleh pergi ke tempat-tempat yang tertentu. Sebagai contohnya tempat yang terkesan dengan teruk, Hulu Langat, Sepang, di Karak, di Bentong, di Temerloh. Untuk tempat-tempat ini kita selalu gerakkan sukarelawan dalam jumlah yang sangat besar. 100 orang, 200 orang dan insyaAllah esok kita akan gerakkan dalam 300 orang ke Karak sahaja. Jadi untuk sukarelawan-sukarelawan ini ada yang datang daripada tempat-tempat yang langsung tidak terkesan. Sebagai contohnya dari Johor, tidak terkesan teruk dengan banjir tapi telah digerakkan ke Pahang. Ada juga sukarelawan dari Melaka yang hanya terkesan di satu tempat, kemudian mereka bergerak ke Negeri Sembilan. Jadi semua sukarelawan ini kita telah gerakkan mengikut keperluan tempat-tempat tersebut. Seterusnya, okey. Daripada 5,000 plus sukarelawan ni, kita telah berjaya membantu lebih 5,000 buah keluarga. Apa yang mereka buat pertama adalah untuk misi mencari dan menyelamat. Untuk misi mencari dan menyelamat ni, I think sukarelawan yang kita dapat kumpul ni memang orang yang hebat-hebat belaka. Mereka bukan sahaja datang dan offer servis, tapi mereka juga ada yang datang bersama bot. Bila kita ke Seri Muda, ada yang datang bersama bot dan kata apa yang kami boleh bantu dengan bot ni. Ada yang datang bersama dengan 4x4 sendiri, ada yang datang dengan van-nya sendiri, ada yang offer lorinya sendiri untuk membantu kami misi mencari dan menyelamat. Kita pergi juga bantuan ke PPS di mana kami beri bantuan pack makanan, kami beri bantuan keperluan asas, kami beri juga bantuan untuk menempatkan mereka dari kawasan banjir ke PPS. Sehingga kan ada satu hari itu bila PPS belum tersedia dengan banyak pada hari pertama atau kedua banjir, masih banyak lagi PPS belum dibuka, ada beberapa keluarga yang sukarelawan kita tempatkan dahulu di rumah Tuan Presiden, di rumah YB Syed Saddiq sendiri. Rasanya dalam 2 hari juga kita tempatkan beberapa keluarga di rumah YB Syed Saddiq. Kemudian seperti saya sebut tadi, kita ada bekalkan keperluan asas,
kita ada pergi membersih kawasan-kawasan banjir. Yang ini bahagian bersih kawasan banjir dan pasca banjir adalah di mana kami menggerakkan paling ramai sukarelawan lah. Dan seperti yang saya sebut tadi juga, pertama adalah sukarelawan yang kami kumpul menerusi link yang kami buka, tetapi ada juga sukarelawan yang tiba-tiba saja waktu kami di Sepang sebagai contohnya, tiba-tiba ada beberapa orang datang dan katakan mereka dari Negeri Sembilan dan mereka nak hulurkan bantuan apa-apa saja yang kami boleh apa-apa saja yang kita perlukan daripada mereka lah. So ini adalah jumlah keluarga yang telah kami bantu. Terusnya, sebagai contoh kalau dapat lihat, saya tak pasti kawan-kawan media dapat nampak ataupun tidak, tapi kami akan kongsikan slide ni. Tapi ini secara rough lah beberapa saja gambar sukarelawan-sukarelawan kita. Kita lihat ada juga misi mencari dan menyelamat di Kelantan pun kita ada jalankan, di Perak dan di serata Malaysia lah. Saya serahkan kembali kepada YB Saddiq. Terima kasih Saudari Amira, Jasa Agung bagi muda. Ia juga merupakan timbalan pengarah bagi segala jenis operasi. Dan Alhamdulillah setakat ni saya rasa apa yang beliau telah lakukan adalah perkara yang agak luar biasa lah. Daripada kita target 300 volunteers sampai 10,000, daripada kita target RM10,000 sampai sudah ke RM2 juta. So selepas ini apa lagi akan berlaku? Sebab kita telah pun membelanjakan dalam RM800,000, ada dana tambahan dan juga sampai ke masa ini ramai lagi yang masih ingin bantu menderma in kind ataupun cash kepada muda untuk teruskan misi bantuan. Sebab itu kita akan lancarkan proses ataupun bantuan bangkit. Apa bangkit ini? So ada beberapa perkara yang akan kita senaraikan dalam bantuan bangkit. Pertama adalah bantuan kewangan RM300 kepada 300 keluarga yang terjejas, dan kita akan fokus kepada golongan yang paling teruk terkesan, khususnya mereka yang datang daripada latar belakang B40. Next. Set alat tulis dan beg sekolah, kelengkapan pakaian sekolah, komputer riba berkualiti untuk mahasiswa, dan ini bantuan yang bersasar kepada pelajar. Next. Barangan rumah pula kita akan berikan peti sejuk, mesin basuh, set periuk, nasi elektrik, dapur gas dan cerik. 50 keluarga ni semua berasingan. Next. Dan pada masa yang sama kita telah pun menggerakkan ramai peguam-peguam muda untuk memberikan bantuan undang-undang secara percuma. Apa bantuan undang-undang secara percuma ni? Ini bagi mereka yang ingin buat claim insurance atau ingin dapatkan moratorium di bank-bank mereka, atau ingin memastikan bahawa mereka tidak dikeluarkan daripada rumah sewa mereka, atau mereka tidak didiskriminasi oleh majikan kerana mereka tidak dapat pergi ke kerja kerana terkesan teruk dengan banjir. Sebab itu kita telah pun menyediakan nanti hotline bantuan undang-undang yang disampaikan oleh peguam-peguam muda kami. Selain itu kita juga akan berkolaborasi dengan beberapa NGO untuk berikan bantuan kesihatan mental, khususnya dengan kerjasama dengan Nyawa. Bantuan ini sangat penting kerana pasca banjir ini akan ada banyak anak-anak muda, keluarga-keluarga yang mungkin terkesan teruk. Ya, kesihatan mental mereka perlu dijaga juga, sebab itu kita akan kolaborasi dengan NGO-NGO, khususnya NGO Nyawa, untuk berikan bantuan kesihatan mental kepada mereka yang terkesan. Sebab itu rumusannya ini, pertama sekali kita terhutang budi kepada pendema-pendema yang memberikan kepercayaan kepada kami di Muda. Mungkin kami kekurangan pengalaman politik, tetapi majoriti daripada kami adalah mereka yang beridealisme tinggi dan ingin membawa perubahan yang bermakna di Malaysia. Mereka dari golongan teknokrat, profesional, penjawat awam, bekas penjawat awam, gandingan muda dan yang tua berbilang bangsa dan agama di seluruh pelosok Malaysia, tidak mendambakan jawatan, kontrak, kewangan, tetapi mereka datang ikhlas ingin berkhidmat. Sebab itu kita tekankan konsep berkhidmat untuk memimpin, serve to lead, supaya kita dapat buktikan kebolehan dan kemampuan kita untuk membangunkan Malaysia sebagai negara maju. Dan kita terhutang budi kepada semua, kita terhutang budi kepada ribuan sukarelawan yang datang bersama dengan kami, dan kami akan buktikan bahawa setiap sen yang dibelanjakan atau yang diberikan dapat dibelanjakan dengan baik. Sebab itu daripada 300 sukarelawan sebagai target, kita sampai 10,000, daripada target 10,000 ke 2 juta ringgit, yang datang daripada lebih 40,000 pendema di seluruh Malaysia. Terima kasih, thank you very much. Dan kita akan cuba sebaik mungkin untuk memastikan bahawa mereka terkesan dengan banjir dapat pembelaan yang sewajarnya. But we want to set the right standard of transparency and accountability
Sebab tu kita akan buat audit by a third party, dan kita juga telah pun kongsikan pecahan perbelanjaan yang telah pun kami lakukan dan mana kami belanjakan dengan segala bentuk risit dan bukti-bukti dokumen pembelian, prosesnya telah pun kami kumpulkan. Terima kasih. Sekarang kita masuk ke sesi soal jawab. Kita buka kalau ada rakan-rakan dekat media yang hadir secara fizikal dulu. Kalau ada. Mungkin boleh komen sikit macam mana Wani melihat pengurusan kerajaan terhadap banjir baru-baru ini. Kalau kita tengok mungkin di media sosial banyak sangat kritikan, mungkin daripada pandangan Wani sendiri. Terima kasih. Sejujurnya fokus kami di Muda adalah untuk berkhidmat. Dengan itu, dari kita fokus mengkritik sahaja, saya rasa ini adalah masa terbaik untuk kita berganding bahu. Memang jelas kekilafan berlaku dan mereka perlu mengambil tanggungjawab, tetapi di Parti Muda kami nak fokus berkhidmat dahulu. Sebab kita tidak cukup tangan. Daripada kita hanya mengkritik saja, lebih baik kita turun ke lapangan, sampaikan bantuan, pastikan bahawa bangsa-bangsa dapat pembelaan yang sewajarnya, berikan bantuan kewangan kepada mereka yang ditindas dan yang lain. So bagi kritikan kerajaan ini, pasca banjir ini akan ada banyak perkara yang kita kongsikan, tapi lebih daripada segi cadangan-cadangan, so kritikan membina. Apa kita boleh lakukan, pembaharuan, penambahbaikan dasar supaya perkara seperti ini tidak berlaku lagi, dan kesilapan ini tidak akan berlaku lagi pada masa-masa yang akan datang. Kritikan itu saya rasa rakyat dah banyak kongsikan, kita perlu mendengar, perlu mendengar keluh kesah rakyat. Cuma satu perkara yang saya nak sampaikan, jangan sesekali salahkan rakyat. Kata rakyat tidak dengar nasihat teguran, tidak ikut update apa yang diberikan oleh Jabatan Meteorologi. Jangan salahkan rakyat. Mereka sekarang dah ada dalam keadaan susah, hilang mata pencarian, hilang barang, peralatan hancur, rumah hancur. Sekarang adalah masa untuk berganding bahu untuk membantu mereka. Dan itu fokus Parti Muda. Segi keuangan Syed, dan kita tahu dalam keadaan macam ni banyak orang yang terjejas dengan COVID lagi dan banjir ini lagi. So baru-baru ni kita tahu cadangan Ikuti, pengeluaran Ikuti kembali diperkatakan, dan kerajaan semalam dah mengatakan yang dikatakan tak ada cadangan untuk mengeluarkan duit. Di sini macam mana untuk memandang tujuan dikeluarkan sekali lagi tu? Tanggungjawab hakiki kerajaan adalah untuk memastikan bahawa mangsa-mangsa banjir, rakyat Malaysia dapat bantuan kewangan yang mencukupi supaya mereka tidak perlu menjejaskan masa depan mereka. So apa maksud saya? Perbincangan Citra ini boleh dilakukan, tetapi paling utama adalah untuk memastikan bantuan kewangan dapat diberikan secara terus oleh kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Jangan kita hanya ikut kerajaan persekutuan. Sebab itu RM1,000 itu perlu dipertingkatkan. Jika kerajaan persekutuan, kerajaan negeri, tauke-tauke balak, korporat-korporat besar bersama untuk berikan pampasan ini, saya agak yakin dia jauh lebih tinggi berjumlah RM1,000 Malaysia. Saya rasa agak tidak baik dan tidak molek jika kekilafan daripada segi kerajaan persekutuan, negeri, tauke-tauke balak yang banyak dapat duit ini, berjuta-juta ringgit ini, dilepaskan begitu saja kerana rakyat perlu ambil duit simpanan hidup mereka. So prioriti utama adalah untuk memastikan bahawa bantuan kerajaan itu mencukupi supaya perkara lain boleh dijadikan plan B and plan C. So bukan saya ingin menidakkan soal Citra tersebut, tapi itu tak boleh dijadikan plan utama. Oh, apabila ada krisis, orang tak ada duit, plan A, keluarkan duit Citra. Sebenarnya kerajaan yang perlu memastikan bahawa bantuan dana yang mencukupi diberikan supaya mereka dapat pembelaan yang sewajarnya. Kerajaan persekutuan, negeri dan syarikat-syarikat yang besar. Okey, YB, sebelum kita buka lagi ada soalan daripada Zoom. Ini daripada teks daripada Chili Sauce. Soalan ni lah, when will Bangkit be launched? What is the duration of the campaign? Bangkit, sebaik saja kami adakan sidang media ini, telah pun dirasmikan lah. Tetapi sebenarnya kita dah lakukan sekian lama, tapi it will start from now onward. Sebab itu bagi mereka yang ingin mendema, boleh pergi ke maribantu.my untuk proses bantuan pasca banjir. Kita telah pun kongsikan apa yang kami ingin lakukan. Ya, bantuan-bantuan peralatan sekolah, elektronik, rumah dan yang lain. Supaya mereka yang terkesan dengan banjir ini dapat bangkit semula hidup dengan bermaruah dan dapat pembelaan yang sewajarnya oleh semua pihak. Kerajaan, korporat, NGO, parti-parti politik berganding bahu untuk membantu mereka bangkit semula. Okay, next question daripada Syahmi
Fayyad, question from the Malaysian Reserve. Muda is still not registered in the Register of Societies, hence the party has not achieved full legal status. But despite that, your party has done above and beyond what most political parties would do. What is your message to other parties and Malaysians in general? Thank you very much, sir. We believe in a healthy form of competition, not a race to the bottom, but a race to the top, where we try to outcompete one another in serving the needs of the people. And in Islam, we say, "Fasabikul khairat," berlumba-lumba untuk lakukan kebaikan. And that's what we want to do in Muda, to ensure that we embrace the politics of service, politik khidmat, and the politics of policies, politik dasar, so that we compete to provide the best for the people, to defend their rights and interests, and to ensure that we represent their views in the best ways possible to turbocharge Malaysia forward. So the message which we'd like to send is that Muda is here to be a part of democracy, to serve the people, and to make Malaysia a dignified, developed country, negara yang maju, bermaruah dan berintegriti. A developed country which is governed with dignity and integrity. So I'm not here to downplay other parties. I'm here to ensure that we can compete healthily to serve the needs of the people. Thank you, sir. All right. We have a reporter from Makal Osai. So can you please unmute your mic and ask the question? Good afternoon, YB. Good afternoon, YB. One moment, sorry. We need to get the mic up. I think his mic is low. Do you mind speaking louder? Okay, good afternoon, YB. Mic okay? Can you hear me, YB? One moment. No, di sini. One moment, sorry, sir. One moment. Oh, it's okay, it's okay. Fine. Okay, now speak. YB, can you hear me? Yes. Okay, clearly. Okay, really, thank you very much. Because I see you online, your helps in the Facebook and Instagram and all thing. So you did a good job. We also shared many things about your Muda party you did. So my question is here, is it your Muda is focused only certain area to help the flooded victims or still focus for other states as well? That's my main question actually. Thank you, sir. That's why if you look at the mobilization of aid and resources and volunteers, we go to all places which have been affected by the floods. Kelantan, Perak, multiple different parts of Pahang. I personally visited Kuantan, Indra Mahkota, different parts of the Merlo. We have so many teams based in Bentong and also in Karak. Tomorrow there will be 300 additional volunteers with heavy machinery going down to Karak to do cleanup efforts. We've gone to different parts of Negeri Sembilan, specifically Jelebu, Insya-Allah, is Kelang, is Seri Alam, Shah Alam. We went to Bukit Bintang, Chowkit. So every single area in which there are victims of floods, which require for help and assistance, we go there. That's where you see our operations. We share it online, publicly, for everyone to join. It's nationwide. And let's say, for an example, sir, next week there will be floods in parts of Johor or in parts of Sarawak. We will also deploy teams to parts of Johor and Sarawak to ensure that they are well taken care of, because in the end, we're all one big family in Muda. That's why, even though there are not a lot of victims in Johor, but hundreds of volunteers from Johor, Muda Johor, actually came down to Pahang to stay for days, I think 4 days and 3 nights, to do with cleanup efforts, extraction, welfare support. And that's the spirit of unity which Muda wants to bring, which cuts across factors of race, religion, including political affiliation. I mean, to share one personal story. When I went to Temerloh, initially the plan was only to spend 1 day, but instead it became 3 days and 2 nights. Myself, Amira, and a few others had to find a place to stay at, and we were very grateful because a house of an UMNO leader, Ketua Cawangan, maybe not a senior, not a top leader, Ketua Cawangan, who's also the Ketua Kampung, the village chief there, gave us space to sleep at his house. And it's not just 1 or 2 fellas, there are about 5 or 6 of us. And in front of his house is like BN flags everywhere. And when they told me if I were comfortable because there are BN flags everywhere at the house, I said, no problem. If anything,
during times of crisis, there's a call for great unity. First, to work with one another to serve the interests of the people. And we had a great time together. The son is a Muda leader, the father is an UMNO leader, and in the end, we are here together to serve. And as I stressed on a bit just now, Muda is here to create a healthy competition to the top, where we try to outcompete one another to serve the rakyat. Thank you, sir. You are doing a very great job, YB. Hope you will do more, and all the best to you. Because there is a box that the winner always comes with the result. So you did it. You did it. Appreciate. Okay, that was my question. Thank you very much, YB. Please send my warmest regards to the family and everyone in the office. Thank you. Okay. We have a question from Ilail, the Malaysian Insight. Could you unmute, sir? Hello. Hello. Can you hear me? Yeah. Okay. I would like to know how is Muda keeping up with the SOP, and has there been any volunteers from Muda that has been infected with the virus? At the moment, we have not been informed of any person who has been affected or of any new clusters coming from our group of volunteers. We try our best to ensure that the SOP deployed by KKM is strictly adhered to. It's just to share one personal example. Yesterday, when we were in Jelebu doing cleanup efforts, we were in Jelebu just to clean one house. Required almost 50 volunteers, and I think I posted these photos out. 50 volunteers because the mud already reached the knee level, and that's why it took a while. And because the mud was still wet and heavy, whenever we were taking the mud out, like I myself, I think we changed our face mask 6 times. There's one guy who changed his face mask 8 times because when you shovel the mud up, and obviously because it's wet and you're doing in a really fast way, it will go to the face mask, and I think it's very dangerous obviously for you to breathe in mud from your face mask. So we try our best to adhere. So to respond directly, we've not been informed if a lot of Muda members in particular who have contracted COVID. Yeah, and also to inform that for volunteers, before we go on a mission, we give them RTK test kits for them to do their regular testing. For example, at this particular war room in PJ, we already have the QR code which they need to register before they enter, and every day they'll have to do their rapid antigen test. Thank you. Okay, YB, siapa yang akan audit dan adakah akan dikongsi kepada publik? Proses audit yang akan dilakukan adalah dan proses itu akan diumumkan secara terbuka. Buat masa ini kita belum lagi tamatkan siapa firma audit yang akan dipertanggungjawabkan. Saya katakan ini kerana kalau boleh kita nak dapatkan the best price for the best output and quality. Sebab kalau kita dapatkan tiba-tiba untuk proses audit memakan dana yang agak tinggi, 100-200 ribu ringgit kena datang dari firma yang agak besar, that's quite tough kerana kita menjaga amanah rakyat, duit rakyat, and we need to spend it in the most efficient way possible. Tapi di sini, I would like to make an open appeal. Kalau rakan-rakan media dapat kongsikan dia lebih baik, I like to make an open appeal to the big firms, big 4 firms, auditing firms, if they can help us. I think by now you would know that the money goes to the people, and we're very open about it, open and transparent. We'll share you all our books, our receipts, everything we will share with you. Just now we give the breakdown already, but if they can give a pro bono service, but to really look into the financial details, we are an open book, but it will be great if they can give a pro bono service or a heavily discounted service. Because we want to ensure that every single cent which we receive is spent well and reaches the people who we would like to help. So I hope that the big auditing firms can help us on this matter. Okay, YB, ada soalan daripada Facebook. Apakah proses perolehan untuk barang bantuan yang akan diberikan untuk pastikan isu ketirisan tidak berlaku? Terima kasih. Dia ada banyak proses yang dilakukan. Dia tengok situasi semasa dan negeri. Saya beri contoh lah. Jikalau kita ada masa, contoh proses pembelian water jet, ya, ada yang kita borong habis sampai terpaksa beli lagi satu batch water jet yang kualitinya lain. Tetapi setiap receipt, kosnya, bil-bil lain semua kita simpan. Kalau kita ada masa, kita akan cuba dapatkan sebanyak quotation sebelum pembelian itu dilakukan. Tetapi ada juga masa, saya beri contoh, apabila kami di Temerloh, pada waktu malam kita lawat PPS di Kampung Tengah. Kampung Tengah ni adalah kampung yang terputus
laluan darat. So kita hanya boleh pergi melalui bot bermotor. Sebab itu kos logistik kena bertambah. Takkanlah kita nak minta open tender untuk dapatkan 20 bot untuk hantar, kita agak sukar. Dan pada malam itu sendiri mereka merayu cepat-cepat untuk dapatkan 144 tikar, 144 tilam, 144 kain pelikat, 144 foto, 144 dan yang lain. Dan kita perlu hantarkan pada keesokan harinya. Dan mula-mula kita tanya, kita survey. Di Temeluk ada ke tak? Banyak dah habis. Kita pergi ke Kuantan cari. Kita kontak kawan-kawan di Selangor dan Kuala Lumpur dan akhirnya kita ambil semua sekali. So priority utama kami adalah to ensure that we get the best price, the best service, tapi paling mustahak adalah untuk sampai kepada mereka yang meminta. Tak boleh tunggu seminggu, 2 minggu baru kita boleh sampaikan bantuan kepada mereka. Tetapi untuk detail yang lebih khusus, proses audit itu akan tunjukkan di mana segala jenis receipt disimpan, proses pembelian itu kita ada buat dan akhirnya penyampaian bantuan kebajikan dan peralatan itu dibuat sebaik mungkin. Terima kasih. Baik, terima kasih kepada rakan-rakan media yang sudi menonton, yang turut hadir bersama dengan kita pada hari ini. So we try our best to serve the people. Lagi sekali terima kasih kepada rakyat yang bersama sudi bantu daripada segi dana, sukarelawan, ribuan sukarelawan kita yang bekerja pagi dan malam tidak kenal erti penat dan lelah. Terima kasih. Kami bertenaga kerana kamu semua. Tanpa bantuan kamu mustahil kami berada di kedudukan pada hari ini. Dan saya berharap kita dapat meneruskan aktiviti-aktiviti baik melalui proses bangkit yang kita baru lancarkan untuk ops pasca banjir untuk berikan peralatan sekolah, elektronik, bantuan makanan, bantuan barang-barang dapur, wang kepada keluarga-keluarga yang terkesan. Akhirnya kita ingin tunjukkan bahawa Muda sets the golden standard in fundraising and in right accounting and auditing. Supaya akhirnya fokus kami adalah politik khidmat dan politik dasar to turbocharge Malaysia to become a developed country. Terima kasih semua. Thank you very much Amira, thank you very much the team. Kita jumpa lagi pada sesi-sesi yang akan datang. Assalamualaikum. Terima kasih. Okay, and all live, please stop the live.